Là, ok. Moi. Beli ke 22 baru boleh buka. Oh. Terusnya 149 ya.
Bagi di ruang makannya. Atau lebih. Adventure ini. Oh, di level 20 baru boleh. Guys. Wow, cepatnya hilang. Kena, guys. Okay. Bolehlah makan daging lepas ni.
Oh, sana, sana, sana. Oh, ada duit pula tuh. Guys, sebentar lagi. Kan berat, guys. Ingredients. What? Okay. Perfect, baiklah. Perfect. Perfect. Okay.
Ada sedikit lagi, guys. Okay, guys, kurasa kita sampai di sini saja dulu. Oke, jumpa lagi nanti, guys. Selamat malam.
Bye-bye. Bye, net same guy. Thank you.